96.7% penduduk dewasa Lembah Kelang telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin berkata angka itu disumbang operasi lonjakan kapasiti yang tamat kemarin. Secara keseluruhan, 37.5% populasi dewasa Lembah Kelang telah lengkap imunisasi. Bagi yang belum memperolehi vaksin akan diselesaikan pada minggu ini di beberapa PPV yang telah dikhususkan sama ada melalui janji temu ataupun melalui walk-in kepada PPV-PPV yang telah pun kita umumkan sebagai PPV yang akan mengendalikan walk-in bermula pada hari ini. Penduduk dewasa Lembah Kelang yang belum menerima vaksin boleh mendapatkan imunisasi itu secara walk-in di 9 PPV ditetapkan.